Sebab apa? Kat Malaysia ni payah tau nak tolong orang. Bukan je bayar pun, subscribe tu percuma je. Okay, lepas Facebook kat mana pula? WhatsApp! Siapa kat sini tak ada WhatsApp kat tangan? Ada kan? Semua ada WhatsApp kan? Dalam WhatsApp tu, ada group tak? Siapa sini tak ada group dalam tu? Semua ada betul? Group apa yang korang ada? Group pembawang. Group pembawang. Lagi group apa lagi? Family. Lagi group apa lagi? Siapa tak ada group family dalam WhatsApp group? Angkat tangan. Tak ada group family? Sebab? Anak tunggal? Tak juga. Tak ada parent. Tak dapat. Tak apalah, tak apa, tak apa. Tapi kebanyakan dia 99.99999% ada group family, betul? Betul eh? So sekarang ni kita nak jadi YouTuber, betul? So kita dah share dekat Facebook. Kita juga nak share dekat WhatsApp, betul? Tapi kita share dekat WhatsApp, tapi kita tengok subscriber tak apa-apa pun. Kosong ni eh, kosong. Share dekat family punya WhatsApp. Family ada berapa orang lah WhatsApp group? Family kau ada 30? Lagi? Family? Berapa orang? Selalunya average berapa? 7-8 lah eh. So kita dah share link dekat WhatsApp group family kan. Tengok esok je subscriber masih kosong. Apa kita buat? Putus saudara. Tak guna ada family macam ni. Oh, minta pinjam duit bukan main apa semua kan. Minta pinjam duit lah, minta tolong inilah, beli apalah itulah kan. Suruh subscribe, tengok video pun tak nak. Betul tak? Sedih tak? Orang lain tak tolong, family kita pun tak tolong. Apa kita buat? Putus saudara. Buang diri daripada keluarga. Bukannya buang keluarga kan, kita buang diri. Aku tak nak lagi dengan korang semua kan. Tak guna. Okay, itu untuk WhatsApp family, betul? So apa kita buat kalau mereka tak subscribe? Kita ambil phone mereka. Pinjam. Pinjam pun jap nak WhatsApp ni, nak call semua kan. Cari YouTube, cari channel kita, apa kita buat? Jangan subscribe je. Buat apa lagi? Tangga video yang berkali-kali. Volume sound low. Ni asyik perasan dia tengah main. Repeat video. Biar habis kota, kau suruh sini subscribe kan. Barulah dapat view yang banyak mula-mula, betul tak? Okay, okay, itu family. Comment lagi. Oh, handsome lah juga apa semua. Bukan dia tahu kita ada komen. Kita yang komen, dia tak tahu yang komen. Ui, bagus lah video ni. Bagus lah video ni. Video sampah pun bagus lah video ni kan. Lepas tu comment, like, okay, subscribe. Okay, itu family eh. So korang ada WhatsApp group apa lagi? Pekerja. Ha. Pekerja tak subscribe apa kita buat? Keesokan harinya dah bagi video, dia tak subscribe apa kita buat? Bagi surat. Tak payah masuk kerja. Aku dah bayar gaji kau apa semua, ataupun aku tolong apa kau punya tempat ke mengulah apa semua, tapi kau tak subscribe aku. Sebab apa? Kat Malaysia ni payah tau nak tolong orang. Bukannya bayar pun, subscribe tu percuma je. Bukannya orang lain punya video pun, kawan-kawan, family members. Tapi kat Malaysia ni payah. Especially bila kita cakap kita nak buat duit, mesti orang macam skeptical, macam eh dia ni macam tak ada kerja lain ke nak buat YouTuber kan. Sebab dia tak tahu. Kalau dia tahu, ho, dia dah datang malam ni. Eh, hari ni belajar bentuk ilmu eh. WhatsApp family, WhatsApp keluarga, WhatsApp pekerja, WhatsApp rakan sekolah apa semua kan. Minta tolong, kata minta tolong. Saya merayu sangat-sangat. Saya nak beli kereta Ferrari. Tak payah bayar pun, tolong subscribe je. Cakap macam tu. Tapi kalau tak ada juga mereka subscribe, tak apalah. Kita bukanlah sahabat. Walaupun kita sama-sama apa tu, tackle perempuan yang sama ke dulu eh, tak apalah. Kita bukan sahabat eh. Buat wayang lah sikit semua eh. So WhatsApp dalam 98%. So penting eh, share. So kalau kita tengok nota yang saya bagi tadi, last kali dia tu dah apa, share to your social media punya platform pun semua eh.
And then kita tengok Google search, ada 7.8, 7.4. YouTube video orang search dekat YouTube eh, kadok. Dia tak pakai tangan kadok tu, 5.3%. Ni tak apa-apa lah video kadok ni keluar kat tempat lain. Dia keluar kat mana lagi eh? Dia keluar kat Facebook, Loyat, Taiping Mali, Ibu Malaysia, Instagram, Samsung email, what the heck. Pro2.com.my berada kat sini. Order sini pun keluar video kaduk dalam 56 views, 7%. Okay, cari.com. Macam-macam eh, korang boleh share. Ini ada orang lain share juga kot, saya rasa. So dekat sini kita boleh tengok traffic playlist. Playlist yang paling banyak orang tengok adalah playlist Menjala Udang ni juga. Lepas tu kadang-kadang lepas habis video kan, kita tengok video tu lepas dia dah habis. Contoh macam ni eh. Giveaway yang pertama, sejuta subscriber selain daripada touch screen. So nampak tak, suggested video. Maksudnya video orang lain akan keluar selepas video kita. Video apa? Contoh-contohnya video ini eh. Suggested video tu, eh mana dia tadi? Ha, kaduk balik kampung. Orang punya video, tiba-tiba dah habis video tu, kaduk balik kampung dapatlah 1.6%. So total dalam 43% video saya disuggestkan lagi oleh YouTube eh. Tadi mula-mula thumbnail kan, scroll keluar kaduk. 43% adalah di akhir video orang. Video kita disuggestkan. Mula 100% handsome sih. Oh, asal orang habis video dah keluar kaduk. Oh, itu handsome betul tu. So, apa yang selalunya orang cari dekat YouTube search? Tahu tak YouTube search kat sini? Ni. Orang akan type ni. Nampak? Orang akan type ni. Walaupun bukan video saya sendiri. Siapalah buat video ni kan? Ha, ni video saya. Ni video orang lain. Video saya. Okay. Masih banyak lagi video saya. Ha, ni siapa ni? Ni orang lain ni semua ni. Kita kaduk, semua keluar kaduk kan. So total kaduk dekat dunia ni, orang search dalam 23%. So sebab tu saya kata, siapa yang datang hari ni buat video, bolehlah taip bengkel YouTube kaduk dalam. So orang cakap kaduk, mungkin ada 10 video, at least keluarlah video kita orang. Mesti saya dah lalu nak. So letak kaduk Toyota Rush, kaduk balik kampung, kaduk baca berita, kaduk sekali sebab tu 50 tu semua eh. Okay, itu reach. Dah faham eh, masuk reach eh, capaian eh.